القلب يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهدايا، يا رسول الله يا حبيب الله، يا رسول الله يا حبيب الله. يوم الولادة كالبداية للهداية، كالبداية يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أزوجك على ما أمر الله به من إنسان بمعروف أو تصليح بإحسان. محمد حفيظ الدين. Aku nikahkan akan dikau Muhammad Hafizuddin bin Hasan dengan anak perempuanku Nasiha binti Kamuruzaman dengan mas kawinnya RM200 tunai. Aku terima nikah Nasiha binti Kamuruzaman dengan mas kawinnya sebanyak RM200 tunai. Alhamdulillah. Ya Habiballah, بشير الخير يا رسول الله، يا دليل النور يا حبيب الله، يا حبيب القلب يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهدى. Jadi suami yang soleh, isteri yang soleha, taat pada suami. Jangan lupa kedua bapa. Rendah-rendahkan ego. Semoga bahagia. Hidup bahagia. Cinta yang kepada Nasiha dan pasangan Muhammad Hafizuddin. Semoga berbahagia, banyak umur, murah rezeki, cepat hukumnya ganjaria. Taliah kepada Adinda Kamaruzaman dan juga Intan menerima menantu. Dan ucapkan supaya kameraman kita ni Azim, supaya cepat dapat duduk. Amin. Ya dalil an-nur ya Habiballah. يا حبيب القلب يا خير البرايا. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Nasiha dan suami. Selamat pengantin baru, selamat menempuhi alam rumah tangga. Semoga kekal bahagia bersama. Assalamualaikum. Saya ingin mengucapkan selamat pengantin baru kepada Nasiha dan juga Mama Akis. Sekamah. Assalamualaikum. Saya Mama Syah. Saya ingin mengucapkan kepada kakak saya, Nasiha Binti Kamaruzaman. Semoga kekal hingga ke jannah. Nanti kenduri aku datang.